Masuklah. Dulu kau kan suka bagi tu. Eli dah masuk Eli datang entry. Dah masuk ah. Bos, tak mau gas sana bos. Aku nak claim, tak mau gas sana, aku nak claim. Oh, okay. Spawn kita satu. Free box. Nice. Dah lagi. Aku lo. Dekat pos satu ah. Kata. Lepak kau. Biarlah dekat B, last dekat B ya. A bomb has been planted. Kiri. Tunggu sedikit lah. Kau bodoh lah. Azal. Mission accomplished. Tak mula tak ke sana ya bos. Okay. Dalam eh? Dalam A. Mission accomplished. Operation is a go. Dah kau dah boleh guys situ. Nong, nong cover the. Eh bocor ah. Tembus bodoh. Dah mikir. Eli. Eli. Nampak. Eli satu eh. Eh, ven. Ven kanan eh. Ha. Eli. Alah, apa? Tak rasa aku tak tahu dekat situ. Mari bawah. Tunggu lantak ah. Tunggu ya. Mampu kelang si sedikit. Dah kang terlepas pula kang. Sengaja jangan terlepas eh mesti. Ha, apa macam terlepas. Tak kena gelak ke. Bukan kena gelap saja, aku kick dia dari clan terus ya. Eh ya. Ace tu ada. Ace tu ada, okay. Dia tembus, sorry. Tak boleh bawa. Dua. Eh, lantik.
Alamak, dalam store dia. Mini store, mini store. Mini store dia. Bapak kau. Well met. Atas, atas. Dia jaga gentry lah. Gentry selalu tembus lah. Letak demon situ lah. Sial. Beli lagi eh. Mid 2. Sekarang kita bola. Belakang van eh. Yeah. Mini pun ada. Mini pun ada. Macam mana? Cuba lah. Letak demo je, habis tu kita leave, leave A. Biar diorang pakai speaky diorang. A lagi eh. Biar, biar, biar. Eh, ni tu. Eh, A2, A2 masuk. Dah masuk eh. Dia kat polis car sana. Dah ada satu, parah, parah, parah. Nampak, nampak. Pukul dah. Pukul dah. Kat aku, kat aku. Eh, boleh, boleh, boleh. Bila bocor belakang aku? Ellie, Ellie, Ellie. Dekat Ellie. Jaga mid lah. Ada mati lah kat store ni. Jaga mid lah. Kat aku, kat aku, kat aku, kat aku, kat aku. Oh. Pergi eh. Haa, dia kat store lah. Store, store. Eh. Babi 16 buat apa? Cuma aku ke BS dari tadi. Yalah, alasan. Alasan. Dah tak demo dulu. Ini masih dengan lawan. Sidik lagu. Go lah gila. Eh, hey, tu. Ada eh? Ah, baik. Cover eh. A bomb has been planted. Grenade. Ah, rest dah. Dia tembus, dia tembus. Iwa, korang main merry go round je. Best satu eh. Tak tembak. Nice. Bas, bas. Dia tembus. Bas, bas, bas. Kaku, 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 top, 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 top. Tak bas lah, di, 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 di. Mission accomplished. Ni baru aku letak demo. Jangan lawan. Hold up, hold up. Hold up, kita pergi A eh. Okay, okay. Aku go dulu eh. Ya, yeah, ya. Yeah. Nampak aku, eh? Aku jaga belakang. Satu, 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 satu. Nampak, nampak. Liga aku eh. Dia go Mary eh. Baik. Eh, one more, one more. Dah low, dah low. Helmet. Wah. Mission accomplished. Nice. Sama eh tu tadi. Hold dulu. Dia apa? Alamak. Alamak. Dah letup. Ni tak aku kan? Tak aku. Kak kau? Tak aku dah. Ha. Dekat best tak, best tak, best tak. Kena smoke gas. Pergi B lah. Kita pergi B. Ikut mid, ikut mid lah. Satu aku nak kena dari atas lah. Aku pergi dari atas lah. Aku lagi dulu. Aku pergi mid. Pergi, pergi, pergi. Aku ke best tak. Aku fikir. B clear. Dah, dah, dah. Nice. B clear. Jaga kat ATM eh.
Eh, berdiri. Bagus. Tak aku eh. Alamak, tak aku kena. Babi kat aku, kat aku mana bodoh? Spawn. Ya, diri. Best step jaga belakang lah. Oi, sial lah. Eh, hey, jangan lawan. Hei. Kenapa kau dah kamen balik? Kau dah bagi aku tu, kamen balik. Enggak kan lah, kat atas ya. Dia pula tukar sikit. Alah. Alah nak terlepas lah, please lah. Cepat, picit E, cepat-cepat. Kita picit E. Mission failed. Dulu kalau casual boleh... Dulu kalau casual, Gerina boleh change host. Nice. Mid ada. Mid ada satu para. Dah kena beling gas dua hari. Ya. Yeah. Mak pergi dulu lah mah, atas. Yang lain tiga kat bawah. Ada, nice. Haa, pergi mid lah. Pergi B lah, pergi B lah. Sial lah. Okay bah, B lah, pergi B. So masuk B, masuk B, masuk. Go B, go B. Haa, B tak terang ada. Didi, Didi eh. Nice. Boring. Dalam 10 apa je?